blue corner, Johan, Ghazali. Beliau yang mewakili kelab Muay Thai rentap memerangkap lawan dengan aksi kombinasi pukulan bertubi-tubi yang disasarkan tepat kepada lawannya tidak mampu meneruskan saingan. Johan yang lebih dikenali sebagai Jojo turut menerima bonus prestasi RM350,000 atau RM44,000 hasil aksi pada Jumaat malam. And I did it in 16 seconds. So, maybe it means something. Beliau yang merupakan juara kejohanan Muay Thai remaja dunia IFMA 2022 menjalani tempoh latihan intensif sebulan setengah kira-kira 8 jam sehari bagi persediaan menghadapi pertarungan One Championship.